dekat sebelah sana. Rupa-rupanya ia merupakan sebuah gerabak kereta api lama yang telah diubah suai menjadi sebuah restoran. Kalau tak pulang puasa ni, tak sampai dah sana. Tengok yang boleh jauh je lah mampu. Tahu apa tu? Kalau kita naik kereta, 2 jam setengah dah sampai dah. Kalau kita nak bandingkan tempat-tempat lain di UK ni, penduduk di Norfolk ni tak ramai sangat pun kerana muka buminya yang bergunung ganang. Jadi, ramai penduduknya tinggal di penempatan-penempatan kecil macam kat Backstreet Court ni. Tengok. Sombor kan pekan ni? North Wales terletak di dalam negeri Wales. Di bawah North Wales dapat 6 daerah iaitu Conwy, Isle of Anglesey, Lyness, Denbighshire, Flintshire dan Wrexham. Sumber ekonomi utama di sini ialah penternakan kambing biri-biri dan lembu yang dijalankan di lereng-lereng kawasan tinggi. Sementara di bahagian pantainya pula, sektor pelancongan menjadi penjana ekonomi penting. Dah sampai di North Wales ni kan, tempat yang wajib Abijah pergi adalah Bangor. Kenapa Bangor? Sebab kat sini terdapat kedai yang menjual barangan halal. Untuk apa Abijah perlukan barangan halal? Untuk resepi kita yang seterusnya lah. Jadi Abijah nak masuk dalam, Abijah nak tengok apa yang Abijah boleh masak untuk menu yang seterusnya. Terusan ni kan, tapi Abijah sanggup menahan kesejukan pada hari ni sebab nak berkongsikan satu resepi yang sangat istimewa bersama dengan anda, tetamu sudik pusing dunia. Dan juga orang cakap apa, menyajikan pemandangan yang sangat indah. Sebab Abijah ni kalau nak masak ni kena ada udara yang segar dan juga view yang sangat cantik, barulah semangat, barulah sedap. Jadi hari ni Abijah nak kongsikan satu resepi iaitu sandwich telur berabukado lenyek. Jadi bahan-bahan yang kita perlu ada adalah 4 biji telur rebus, 2 suju mentega, 4 keping roti wholemeal, 2 biji buah avocado, setengah jus lemon, 1 suju sos Worcester dan sedikit lada hitam. Jadi kita dah sediakan bahan-bahan. Okay, kita masukkan avocado ni ke dalam bekas. Kita masukkan satu suju sos Worcester ni. Kacau sedikit. Untuk lemon ni, anda kena potong separuh, potong tengah. Kita perahkan ke dalam mangkuk tadi. Bila kita dah masukkan bahan-bahan tadi, kita kacau sampai dia rata, sampai dia sebati. Agak-agak sos Worcester dan juga jus lemon tadi terkena dengan avocado tadi. Seterusnya, kita akan bakar roti menggunakan alat pembakar. Kita dah panaskan kuali, kita masukkan roti tadi. Pastikan betul-betul garing, barulah sedap. Orang cakap nak kerap lagi tu bunyi. Okey, kita nampak dia punya garisan tu. Ini menunjukkan roti kita ni dah, orang cakap apa, dah garing. Kita dah boleh angkat. Apabila roti telah pun dibakar, kita dah boleh sapukan mentega. Okay, untuk langkah seterusnya, avocado tadi ni kita dah campur dengan jus lemon dan juga sos Worcester tadi. Kita boleh sapukan ke atas roti ni. Sapu, kasih rata. Yang terakhir sekali, telur biji ni. Telur ni anda kena potong menegak tau. Kita jadikan ia 4 slice. 4 slice pula, slice. Nampak? Orang putih buat kerja memang sangat perfect. Jadi seterusnya, kita letakkan telur ni tadi ni ke atas roti. Susun cantik-cantik, barulah sedap nak makan lagi. Okay, bila telur telah pun diletakkan di atas roti, yang terakhir sekali, Abijah lupa cakap tadi. Ini baru yang terakhir, iaitu kita taburkan sedikit lada hitam. Okay, bila telah dimasukkan lada hitam, kita dah boleh letak sedikit macam ni. Nampak? Inilah dia sandwich telur berawokado lenyek daripada Abijah yang sangat sihat, sangat sedap dan juga sangat senang untuk buat. Jadi untuk mereka yang tak boleh makan berat-berat, jangan lupa untuk cuba resepi Abijah. Sandwich telur berawokado lenyek confirm sedap dan juga macam apa, takkan tambah berat badan. Jangan lupa cuba.